Banyak kali dah Datuk Seri tegur berat badan saya ni. Alhamdulillah Datuk Seri apa khabar kita uji sikit mikrofon. Alhamdulillah. Tuan-tuan, sekali lagi kita berikan tepukan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Datuk Seri izinkan saya beberapa saat awal ini memperkenalkan telaah kepada audiens kerana telaah ni adalah merupakan buah bicara bedah buku yang diinspirasikan oleh Datuk Seri sendiri. Apabila setiap kali ucapan ah tepuk kita beri tepukan kerana itu. Tekanannya adalah Setiap kali Datuk Sri beri ucapan disebut buku. Jadi soalnya kita tidak mahu hanya menyebut buku, tapi kita kena faham intinya. Jadi kerana itu, uh, inisiatif ini dipacu oleh Kementerian Pendidikan Tinggi Datuk Sri Zamri. Ini akan jadi episod bedah buku mingguan dan tuan-tuan boleh pergi ke telaah.my, sudah ada hampir 80 judul yang dikenal pasti dan anda boleh menawarkan diri. Uh, kalau mengikut Datuk Sri Zamri dia kata dia nak carilah anggota kabinet mana nampak macam dah ada dua calon tambahan dah sekarang ni bersedia mengulas bila-bila Datuk Suri ya. Kerana episod telaah ini senarai bukunya semua telah tersaring. Semuanya penting ya. Manakala ia bertujuan untuk membina fikrah dan mempertajam uh, pemikiran dan episod sulung ni bukan episod yang kaling-kaling kerana diulas sendiri oleh Perdana Menteri Malaysia. Seri Sering kali kita mendengar Datuk Sri uh, membicarakan tentang buku. Jadi telah ini ingin membina budaya baru kerana nanti telah akan turun ke komuniti, ke kampus untuk membedah lebih banyak buku dan buku yang akan diulas dalam episod sulung ini keempat empat buku yang berada di depan ini, Datuk Sri adalah pilihan yang amat berhormat Datuk sendiri sendiri. Saya memperkenalkan satu persatu buku yang pertama adalah karya Zakba Kemiskinan Melayu dan Jalan Kepulihannya. Buku yang di sebelahnya itu adalah tulisan Profesor Syed Naki. Uh, Islam dan juga sejarah kebudayaannya kesan kepada Melayu yang di tengah-tengah itu adalah jejak-jejak di pantai zaman oleh Profesor Diraja Ungku Aziz dan di hujung sekali adalah Islam dan Melayu martabat umat dan daulat rakyat jadi ini semua buku yang saya sempat masuk ke perpustakaan Datuk Seri Curi masuk, saya minta izin lah tahun ini ya 25 tahun dulu di rumah di Bukit Damansara dan saya tengok buku-buku yang ada di rumah Datuk Seri tapi Datuk Seri memilih empat yang ini untuk diulas dalam episod sulung telaah. Mengapa agaknya empat ini yang Datuk Seri pilih untuk dikongsikan bersama khalayak hari ini? Terima kasih. Kita harus mula dari asas kita, sejarah kita, budaya kita, jati diri kita. Itu sebabnya. Dan sebab itu saya mula dengan Zamba. Kena Zamba, pelita Zamba. Tentunya ada karya-karya Raja Ali Haji, Abdullah Munshi. Saya tidak menafikan. Tapi Zamba pendeta, kuat bahasa agama, reform agama, tetapi dalam uh, menekankan isu kemiskinan, itu bagi saya sangat um, menyeluruh komprehensif review dia tentang kemiskinan itu kemiskinan harta benda kemiskinan ilmu kesmik, dia sebut kemiskinan perangai dia sebut tentang tidak menepati waktu. Jadi semua itu menyebabkan kemiskinan dalam konteks yang lebih menyeluruh. Ya. Ini bagi saya sebab itu saya bulakan begitu. Atau nak kupain semua? Tiga tiga. Ya, ya mengapa satu? Mungkin ha. boleh kita mulai. Jadi bagi saya bagi anak bangsa. Orang kita tapi ini dia bicara soal Melayu betul. Tetapi bagi anak Malaysia, ya, anak Cina, India, Iban Kazakhstan, dia harus tahu ini sejarah kita bagaimana masyarakat Melayu yang terbiar, terpinggir, tertindas oleh sistem penjajah memiskinkan mereka tapi dia tidak lihat dari segi itu sahaja dia lihat kemiskinan itu juga dari pemikiran kita, budaya kita dan mesti melalui penimbaan ilmu ini yang dia sebut uh, oleh Zamba saya umpamanya disebut sebut di sini ya dia kata Kemiskinan perangai meliputi sejumlah sifat keperbadian yang negatif ya. Dia tak sebut istilah negatif pada masa itu, tetapi dia sebut tentang kehilangan sifat bergantung pada diri sendiri, sifat tabah dan gigih hilang, hilang rasa tanggungjawab pribadi dan uh, tidak tepati masa ini diantara hal yang ditekankan yang menyebabkan satu landasan perjuangan kemerdekaan atau politik atau menolak sistem asing tetapi harus juga mahasabah ke dalam masyarakat Melayu sendiri harus lihat kelemahan mereka sikap mereka budaya mereka itu yang disebut tentang kemalasan membaca kemalasan budi kemiskinan kemiskinan budi pekerti itu tentang Zaba yang keduanya pemikir bangsa utama mutakhir Nakib Profesor diraja sekarang Nakib Syed Muhammad Nakib Al-Altas juga guru saya di antara karya besar dia ialah Islam dalam sejarah budaya Melayu ramai kawan-kawan saya yang bukan Islam tanya Anwar Mengapa you tekankan ini? Saya kata orang Melayu ini majoriti. Melayu ini juga penentu tentang arah pemikiran pembangunan masa depan negara. Jadi harus orang Melayu harus kenal budaya dia sendiri dan rakan-rakan kita juga harus tahu. Bukan dari pandangan barat, bukan dari pandangan Hugh Clifford. Hugh Clifford menulis on human on brown humanity ini, apa dia sifat Melayu? mengamuk apa sifat Melayu? latah berapa orang yang melatah ni? memang ada di kampung saya, ada seorang latah, totek tapi itu bagi dia sifat Melayu jadi orang Melayu masa itu yang pemikiran dia terjajah dia anggap itu sebagai sifat mana ada bangsa di dunia yang tidak ada sifat-sifat terkecuali begitu ha, baik, kemudian siapa lagi? John McBrown Humanity The Real Malay Frank Swettenham Real Malay itu sifatnya sangat lemahlah, tidak hebat. Tapi Profesor Atas mengatakan Melayu itu kedahakan Islam ada beberapa perkara. Pertama, dia rupah rupanya berubah. Pakaiannya berubah. Ha? itu, rupa dan juga soul, jiwanya berubah. Dia ada akidah dia ada kecintaan tradisi akhliah ya, tradisi ilmu ha, itu penting membedakan budaya Melayu sebelum Islam dan selepas Islam itu kecintaan kepada ilmu dia ada gedung-gedung besar ada perdebatan Ar-Raniri, Nuruddin Ar-Raniri Samsuddin Al-Sumatrani Daul Al-Fatani kemudian ya. Hamzah Fansuri jadi semua berasas kepada tradisi akliyah yang disebut ilmu. Itu uh, saya nak atas. Oh, tentu kalau baca dia kupas tentang teori Henry Piren, sejarawan Belgium tentang apa dia menentukan modern. Dulu saya di sekolah, rakan-rakan di sekolah mengatakan modern itu kerana cetek pencetakan, kerana pengaruh Barat. Maka ablah musi bapa sastra modern. Tapi nakib tidak setuju. Bagaimana boleh kita tentukan modern tidak modern tersebarnya karya itu dari hanya percetakan ada kebenarannya tetapi modernnya harus pemikirannya budayanya rohnya. Itu dia sebut beda dia mengangkat Hamzah Fansuri dalam buku dia Mysticism of Hamzah Fansuri yang sepatutnya menjadi bapak sastra Melayu moden. Pandangan dia berbeda dengan pandangan umumnya jumhur kerana pengaruh ya, Winsett Wilkinson yang mengatakan Abdullah Munshi yang juga pemikir besar, pengkritik sosial yang hebat. Ya. Uh, tetapi kemudian uh, daripada Hamzah Fansuri buku yang ketiga ialah uh, Naib Chancellor saya di masa Universiti Melayu Uh, banyak kali demonstrasi depan dia tapi dia orang yang banyak pejabar dan bijaksana dan demonstrasi sebab apa? sebab kita nak martabatkan bahasa Melayu masa itu Universiti Melayu bahasa Inggeris semua kalau Dewan Tuku Chancellor Tuku Chancellor Hall kalau dilarang merokok no smoking nak ubah itu pun jadi masalah lama-lama mahasiswa ambil cat Uh, saya tak terlibat lah, saya hanya menyokong saya memimpin dari belakang <tuh> uh, cat SO-nya semua boleh tukar, jangan merokok jadi ini pada masa itu sebenarnya lihat, bukan sekarang ini tahun 2025 ini 1967, 1968 mana kita tidak ada har rasa harga kerajaan tidak memikirkan memuliakan martabat bahasa tidak setuju dengan Universiti Kebangsaan semua mesti Inggeris saya dilatih di Malay College dalam bahasa Inggeris tetapi saya fikir sementara bahasa Inggeris itu penting bahasa Melayu ini bahasa kebangsaan dan selagi tidak diajar di universiti dia akan tertinggal jadi bahasa kedua malah universiti sendiri tidak memimpin sebab itu saya mengajak saya selalu tekan kepada Surah Zamri universiti itu harus memimpin pemikiran rakyat ini uh, Ungku Aziz, Ungku Aziz menulis jejak-jejak di pantai zaman dari Zambal sampai Ungku Aziz. Bicaranya soal kemiskinan. Apa ada kehebatan Ungku Aziz? Dia beri kaj kajian termasuk di Beserah, uh, uh, Pahang dan Mersing, Johor tentang kemiskinan orang Melayu kerana beberapa faktor tanah dikuasai oleh tuan tanah modal tidak ada. Jadi akibatnya dan pemasaran lemah. Jadi dia sebut low productivity. Sebab pemasarannya dikuasai oleh orang tengah, jadi harga dijual RM2 jual di Kuala Lumpur RM10. Jadi ini dia sebut faktor penindasan. Low productivity, irregularities in the marketing infrastructure. Ini Engku Aziz. Dan dia mengajak kita berfikir tidak seperti mana pemikiran pemerintahan pada masa itu yang merasakan melalui beberapa projek boleh selesaikan masalah kebiskinan orang Melayu. Sebab itu dia kata, Footprints the descent of time jejak-jejak di pantai zaman dari Zamba kepada Engku Aziz. Yang terakhir ialah Islam dan Melayu martabat umat dan daulat rakyat ini sahabat baik saya rakan setia saya Dr. Siddiq Fadhil dia memberi meru merumuskan semua pemikiran mangsa dan meletakkan juga asas Islam dan melihat kenyataan semasa ini ditulis 90 1990-an atau akhir 80-an dia sudah lihat perkembangan masa begitu dan dia melihat bahawa orang Melayu dengan Islam yang membangun, membina positif yang tasamuh, toleran yang mau melihat relevansnya dalam konteks masyarakat yang pelbagai kaum, pelbagai agama di Malaysia tetapi tidak hilang kekuatan asas akidahnya, ilmunya, jati dirinya dan kefahaman tentang permasalahan kita semuanya. Jadi bagi saya Sebagai permulaan empat buku ini sekadar kenal sejarah pemikiran dan budaya Malaysia. Saya ucap terima kasih dan taniah Kerana Surah Zamri mengambil langkah ini, meneruskan um, wacana ini uh, boleh kekal sebagai Menteri Kepiti dan dia bagi tahu saya telaah ini bermula hari ini akan diperluaskan di seluruh kampus dan seluruh negara ya. Yeah. Uh, kita cek ya, uh, kalau tak buat jaga <laughs> ini dia janji bersama dua kali tadi kemudian sampai ke sekolah ya. Yeah. Uh, jadi saya lihat bahamanya, kalau bila saya mengajar kata di Washington bila saya sebut buku penting tak boleh sebut semua uh, saya akan kata ok buka buku uh, lihat muka surat 45 apa dia atau 40, 45 yang 45? Apa dia yang disebut oleh uh, Tun Sri Lanang karya sastra sejarah Al Akhbar Wal Amthal. Apa maksudnya? Amthal kisah simbolik yang menyiratkan wisdom kepunjagaan yang halus dan tajam. Kalau tak buat begitu, budaya sekarang ini membaca ini dah lemah ada kemunduran kelembapan minat anak muda membaca dia tak ada keupayaan bertahan 10 minit setengah jam membaca jadi kalau dalam kuliah untuk menggalakkan buku baca semua mesti bawa kalau tak bawa buku bawa satu bab dan Zamri ya dan minta uh, buka baca buka surat 119 minta uh, Mat kamu baca muka 19. Okey. Demikianlah generasi aktivis kebangkitan begitu. Jadi barulah dia boleh faham, hadam dan mengembangkan pemikiran itu. Wallahu a'lam. Ya. Yeah. Uh, apa yang audience lihat uh, makalah ini. Ini ini koleksi peribadi Datuk Seri ya. Kerana tertulis di bawah ini perpustakaan peribadi Anwar Ibrahim ini ini bukan koleksi Sungai Buloh ni ya <laughs> Ini koleksi yang memang dimiliki kerana lain dengan. Dan ini menariknya kerana Datuk Seri mengulas buku-buku yang padat yang dalam yang kepada ini pesta buku Datuk Seri. Ramai yang merasakan berat. Saya teringat Ustaz Sidik dia pesan apabila kata uh, kami yang ikut uh, ceramah dia kata jangan bincang berat-berat. Kami tak faham. Dia kata Ana tak mau turun, antum kena naik. Dan ini memberikan tekanan kepada ramai yang ni. Wah, PMX baca buku besar. Bagaimana kita ingin membudayakan supaya kita rasa gairah dengan kandungan-kandungan bini berbanding kandungan yang sekadar popular, Dato' Sri? Buku ini betul dia lebih serius, lebih mendalam. Bahasanya lebih indah. Mempunyai kalau baca uh, puisi Mama Haji Saleh, itu bahasa mendalam. Setiap perkataan itu maknanya lebih daripada seimbang uh, seimbas pandang. Kerana itu adalah cetusan lahir dari hati nurani, dari damir ditercerna dalam lakaran bahasa yang indah itu dia puisi betul juga perosa ini pemikir bangsa dia, dia tak boleh tulis untuk pijisan, untuk pasar dia bahas, bukan bahasa pasar. Banyak orang menegur saya, Anwar tak boleh gunakan bahasa yang lebih baik. Ya, kalau saya bersyarah kempen di kampung, saya mudahkan sedikit. Tetapi, sampai kapan Pak? Orang ini orang Indonesia bilang. Sampai kapan sampai jenazah lah kapan? Sampai bila mungkin kita angkat martabat negara kita, bangsa kita. Kalau bahasa di tahap yang lama, ilmu di tahap yang lama. Oleh itu, kita angkat. Sebab itu, kalau baca dengan teliti, Ya. Bukan saja karya begini, novel yang berat pun kita harus baca dengan teliti. Dia tak boleh baca sepintas macam laju. Jadi oleh itu, bagi sebab tu saya kata, sebaiknya buku ini dibaca, ya. Dan kalau ada guru yang memimpin atau pensyarah memimpin, anjurkan supaya anak-anak itu bawa kertasnya ataupun dalam dalam handphone biasa saja ya buku dan tanya halamannya dan baca dan kupas rupanya tidak sesukar itu pembudayaan ilmu berarti pemasyarakatan pemerataan dan pendemokrasian ilmu tidak seharusnya bersifat eksklusif elitis jadi kalau kita baca pelan-pelan tidaklah sukar bagaimana kalau bahasa Zamba dengan Kuaziz jauh lebih mudah itu kerana dia tulis tahun 40-an, 50-an Atau sebelumnya Saya ingat kalau Zambar mungkin Akhir 30-an Enku Aziz uh, 70-an Awal uh, 70-an uh, Atau awal 80-an Dan uh, Tapi Sidik Tentu dari segi Mutu penguasaan bahasa lebih tinggi al atas juga Penguasaan itu Tapi kekuatan dia dihidupkan dia balik Sayugia diingat Arakian itu dihidupkan balik bahasa-bahasa lama yang memperkuat bahasa kita. Okey. Terima kasih dan ini adalah penanda aras episod pertama telaah. Anda boleh mengikuti telaah nanti di telaah.my, di YouTube, di Facebook kerana kita akan memulakan disiplin ini mengulas buku-buku. Kami telah Datuk Seri menyenaraikan hampir 80 judul besar dalam dan luar negara. Kita akan memberi ruang ini kepada anggota kabinet, vice chancellor, pimpinan ilmuan, bahkan kepada siswa dan juga pensyarah juga akan ada pertandingan mengulas buku yang kita buat secara dalam talian supaya kita dapat membudayakan ulasan buku-buku yang besar, muktabar dan punya muatan makna untuk membina fikrah dan juga jiwa. Jadi anda boleh melungsuri maklumat lanjutnya nanti insya-Allah. Mudah-mudahan ia akan menjadi satu disiplin ataupun budaya baru dalam kita meratah kandungan-kandungan yang bermakna ini. Jadi kita berikan tepukan. Terima kasih kepada Datuk Seri kerana kesempatan kita bersama kali ini. Dato kepada Sri. ibu bapa, ibu bapa, bala atuk, nenek saya. Tentu saya sibuk saya tak boleh mengatakan oh tiap minggu saya baca buku pada anak-anak atau cucu. Tapi bila ada kelapangan kita ambil satu buku panggil cucu ada gambar saya dengan cucu itu um, kemudian baca oh bapa patuk ini bukunya tebal tak berani ini bahasanya susah kemudian kita ambil kam duduk sekejap baca bila dia baca dan kita ulas sedikit oh dia kata tak susah sangat faham tak? Ha, tetapi kalau bila belum tengok buku tempat tu dia tentu dari sisi psikologi ditakutkan saya Alhamdulillah bernasib baik ya. saya bernasib syukur Alhamdulillah kerana ayah saya juga menulis dan membaca ya. Yeah. dia, ya, dia, dia masa tu Sinaran Brothers beberapa buku karya dia yaalah, buku, tidaklah ma tinggi macam sastrawan negara tapi dia membaca jadi saya minat membaca itu ada dan koleksi buku-buku asal di rumah tu ada ibu saya peminat sastra kalau karya saya main ingat lagi Christmas Osman Awang zaman itu ya. Christmas Osman, Osman Awang Syahnon di Malaysia kalau di luar, di luar negara Indonesia hampir semua karya-karya Hamka dia baca jadi uh, dari kecil di sekolah dia ada kelapangan dia kata ini buku ni sedih sangat Maksudnya, sebab apa sedih Um, merantau ke Delhi ke tenggelamnya kapal Van sedih sangat mak baca aku cerita macam adalah cerita pasal dia kahwin dia terpaksa macam mana ha, baca ambil buku baca jadi dia macam tu dia dia bagi kita minat jadi saya minta ibu bapa ha, dalam beberapa hari ni dah beli buku panggil anak ha, kita letih ada 10 minit ha, ambil Uh, cerita pasal buku tapi bapak kena baca dulu. Kalau <laughs> bapak tak baca, uh, tak jodohnya begini. Enggak bisa. dia mesti bapak dia kena baca dulu. Barulah anak-anak tu yakin. Jadi saya harap kita beri budaya dan dan Zamri ya. Uh, saudara Datuk Seri Diraja Zamri Amboi silaplah dah. Uh, saudara Zamri uh, telaah ini penting. No, betul Kita ini, ini macam digital. Kita sebut digital. Tahu tak kita galakkan digital untuk rakyat AI untuk rakyat jadi kita tak mau AI ni ditau mana kita sebarkan jadi celah-celah mungkin telah buku bawa sedikit AI untuk rakyat boleh? boleh berani menteri dia kata tak boleh Datuk Seri Zamri tunjuk uh, jempol itu ya Karena Kerana janjinya telah hari ini Datuk Seri bukan hanya ulasan buku lokal Bahkan antarabangsa Dan kita cuba Men, mendapat kesempatan mungkin penulis muktabar besar antarabangsa juga tampil secara dalam talian supaya kita boleh membawa idea falsafah saya kalau kita melihat buku besar menjadi best seller antarabangsa ia juga harus dibudayakan bacaannya dalam kalangan rakyat marhain supaya pemikiran umat Malaysia ini seperangkat di persada antarabangsa untuk memberi makna kepada Madani itu Datuk Seri apabila yang amat berhormat Perdana Menteri mula mengulas buku Maka kita mengharap limpahan minat terhadap buku itu mula turun kepada anggota kabinetnya, pimpinan agensinya, terus sampai ke akar umbi dan rakyat. InsyaAllah itu yang kita harapkan di dalam tala'ah. Terima kasih kerana sokongan yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri ini.